Kalau anda ada perancangan untuk terlibat dalam pelaburan, terutamanya pelaburan yang berkaitan dengan aset kewangan, tetapi tidak faham tentang selok belok pelaburan. Satu perkara penting yang perlu anda ingat ialah anda jangan berkongsi akaun pelaburan dengan orang lain. Tambah lagi kalau beliau mempelawa anda supaya menggunakan akaunnya dan juga mempelawa menguruskan pelaburan anda. Dengan kata lain anda serahkan modal kepada beliau dan beliau akan memberikan pulangan kepada anda. Ini akan memberi ruang kepada skema untuk memangsakan anda ataupun orang lain. Satu cerita yang benar yang terjadi kepada seorang usahawan wanita di selatan tanah air di mana beliau terlibat dalam satu pelaburan yang dipanggil sebagai Gold ETF. Gold ETF ini memang satu instrumen pelaburan yang wujud di pasaran saham. Dalam pelaburan ini, beliau berkongsi akaun dengan sahabatnya yang saya panggil sebagai Cik B sajalah di sini. Puan A ini kenal Cik B sudah beberapa tahun. Cik B ini mendakwa beliau terlibat dalam satu pelaburan yang menguntungkan. Tadi saya sebut sebagai Gold ETF. Dan oleh kerana beliau bercerita pasal keuntungan yang diperlui setiap hari, maka ini membuka hati dan semangat Puan A untuk terus sama membuat pelaburan. Seperti mana yang dibuat oleh Cik B. Dipendekkan cerita, Cik B menasihatkan Puan A supaya gunakan saja ekornya. Malah Cik B menawarkan diri untuk menguruskan pelaburan Puan A. Puan A hanya perlu menyerahkan modal dan ia akan menyerahkan keuntungan kepada uh, Puan A. Setelah mereka bersetuju, Puan A pun memulakan pelaburan dengan seribu. Mula-mula hari pertama untung 30%, hari kedua mungkin 40%, hari ketiga ada 20%. Jadi ia nampak keuntungan itu datang setiap hari. Maka ia memberi keyakinan kepada Puan A, maka Puan A pun menambahkanlah pelaburan ke tahap 30000. Tetapi selepas tahap 30000, Cik B tidak dapat menjumput dan terus melakukan diri. Inilah akibat kalau anda berkongsi akaun pelaburan dengan orang lain. Walaupun pelaburan itu meyakinkan, sama sekali tidak digalakkan anda berbuat demikian. Dalam pelaburan saham ia ada dua akaun yang penting yang perlu ada bagi seorang pelabur iaitu akaun CDS dan juga akaun trading jangan anda sesekali berkongsi akaun ini dengan orang lain ataupun anda melabur menggunakan akaun orang lain melainkan anda ada hubungan keluarga dengan mereka hubungan keluarga yang rapat iaitu merujuk kepada hubungan adik-beradik ataupun hubungan antara ibu bapa dengan anak. Itu pun kalau boleh kalau ikut nasihat saya saya tidak menggelakkan sangat.